dua hari lepas saya ada order lah satu barang ni, iaitu kerusi healing kan, sebab saya nak acah-acah healing kat ladang kelulut ni. Lepas tu korang tengok seller tu bagi 1, 2, 3. 3 guys barang lain. Saya pun macam terkejut lah. Betul ke seller ni kan? Bila saya chat balik, rupanya seller ni bagi gift untuk saya. So, kalau korang nak tahu siapa seller ni, korang boleh komen. Ha, yang nak tahu apa yang ada di dalam 3 kotak ni juga, saksikan video ni.